Kalau korang ada kereta ni, korang baik-baik lah. Sila-sila korang ni perosak environment. Apa masalah korang ni? Korang test A, tapi bila keluar fail, macam mana? Padan muka, kau dah buat kerja. Kau buat kerja betul-betul. Jangan buat kerja skandal-skandal ni, tak cantik. Jadi EPA dia confirm mengamuk lah. Kau tak ikut rule gua mah, mesti gua kena potong lu. Apa yang jadi kalau salah satu manufacturer yang terbesar dekat dalam dunia ni kantoi menipu dengan customer-customer dia? This is one of the most controversial scandal dalam dunia otomotif dekat dalam satu dunia ni. Impact dia sampai sekarang ramai yang nak kena masuk court, ramai yang kena saman up and down, and at the same time rugi yang berjuta-juta dan menjatuhkan reputasi brand dan juga negara tu. Jadi pada hari ni aku nak ceritakan dekat korang tentang Dieselgate, skandal emission yang paling kontroversial dekat dalam dunia sekarang. Let's go. Volkswagen, mesti korang kenal nama Volkswagen ni siapa. Volkswagen merupakan salah satu brand yang paling besar, paling famous daripada zaman Hitler lagi dah ada. Macam yang korang tahu, Volkswagen dan Volkswagen Group telah memiliki banyak brand-brand yang gempak dekat luar sana, daripada A sampai Z. Maybe ada yang korang tahu brand-brand ni yang diorang own. Antara brand-brand yang diorang own, Lamborghini, Ducati, Audi, Porsche dan macam-macam lagi brand under Volkswagen Group. Apa yang buat Volkswagen ni kantoi? Sebab pada tahun 2015, the United States of Environmental Protection mengeluarkan satu statement. Volkswagen at the same time sibuk nak promote dia punya kereta-kereta diesel yang mengurangkan emission. Kereta-kereta yang dia panggil keluarkan clean diesel. Tapi di sebaliknya, tak semua betul, Mat. Sebab itulah aku ni tak ada Volkswagen. Sebab aku tak pakai because aku tak rasa kereta tu laju macam aku punya S15. Betul ke tak betul? Kalau korang tak setuju, korang komen dekat bawah. Di sebalik tirai, Volkswagen dah pasang satu software dekat kereta-kereta diorang ni. Andai kata tengah testing, dia akan kurangkan efisiensi dan power yang dikeluarkan oleh kereta tu, dan equals tu kepada perosak alam sekitar ni pun keluarlah sikit. Dia punya test tu kira lulus lah. Tapi bila real driving, bila dah jual dekat customer, sebenar-benarnya software tu tak ada pun, dan pelepasan gas-gas yang merosakkan alam sekitar ni lagi banyak, lagi berkali-kali ganda. Berapa kali ganda? 40 kali ganda teruk dia. Apakah bahan-bahan yang dilepaskan? Nitrogen oxide. Nitrogen oxide ni merupakan bahan-bahan yang boleh menyebabkan asma, pneumonia, kanser dan macam-macam lagi. Memang teruk kalau korang hidu benda ni hari-hari. Pada tahun 2014, International Council on Clean Transportation mengeluarkan report. Dia tengok tak match dengan apa yang Volkswagen test dengan apa yang dikeluarkan dekat jalan awam. Terlalu banyak, macam ada yang tak kena. Jadi dari situ domino dia start untuk jatuh satu persatu. ICCT pun panggil untuk buka kertas siasatan dan panggil pihak berkuasa nak interrogate. Tanya, apa masalah korang ni? Korang test A, tapi bila keluar fail, macam mana? Pada September 18, 2015, EPA mengeluarkan report terhadap Volkswagen dan dia charge Volkswagen under the Clean Air Act. Maksudnya, kereta-kereta yang dikeluarkan ni sepatutnya ada penapis-penapis yang mengeluarkan udara yang bersih, tetapi Volkswagen macam kita tahu tidak buat sedemikian. Jadi EPA dia confirm mengamuk lah. Kau tak ikut rule gua mah, mesti gua kena potong lu. Diorang mendakwa yang Volkswagen dah memasang alat-alat yang tidak dibenarkan dekat Volkswagen untuk mengurangkan emission dikeluarkan hanya dalam testing. In real life tak tally macam aku cakap tadi. And berapa banyak kereta yang dah dijual? 11 juta unit kereta dalam satu dunia, 500,000 unit hanya dekat United States of America. Kalau beli bateri Astra akan dapat percuma perlindungan kemalangan peribadi sehingga RM7,000. Nationwide warranty, diperakui rem untuk semua model kereta dan boleh didapatkan di mana-mana bengkel yang terpilih atau terus direct ke rumah anda. Bateri Astra, bateri purple, bateri pilihan mekanik. Astra, bateri pilihan mekanik. Kereta-kereta yang dipasang benda ni seperti kereta Volkswagen Jetta, Passat, Golf, Beetle dan juga Audi A3. Kalau korang ada kereta ni, korang baik-baik lah. Sila-sila korang ni perosak environment. Bukan macam kita orang. Kita orang ada penapis. Penapis tu dah dekat tepi lah. Aku dah potong, dah siap-siap modify slate pipe. Selepas je kantoi benda ni, Volkswagen punya saham of course jatuh merudum. Diorang kena execute dekat Eropah dan juga di USA. Atas bawah kiri kanan kena jolok punya.
Tapi Volkswagen ni punya keras kepala sampai diorang tak nak buat pun apology statement. Diorang nak masuk court, bayar settlement, bayar penalty, sampailah diorang betul-betul mengaku salah dalam court on their charges. Sebagai contoh, dekat US dia kena prosecute, dia dipaksa, bukan dipaksa lah, dia dikehendaki untuk bayar 2.8 billion USD untuk dia punya settlement. Dan macam kalau dekat Germany pula, 4 orang pegawai atasan disebarkan dekat dalam skandal ni dan dihebohkan dekat orang ramai. Padan muka, kau dah buat kerja, kau buat kerja betul-betul, jangan buat kerja skandal-skandal ni, tak cantik. Dan at the same time, pada tahun 2015 Volkswagen telah rugi 2.5 billion USD. Rugi ini cerita dah tolak profit cost apa semua, rugi 2.5 billion USD pada tahun 2015. Bukan itu sahaja, EPA pun ada power untuk keluarkan saman ke atas setiap unit kereta yang dikeluarkan tanpa pengesahan daripada diorang punya act tu. And setiap kereta bernilai dalam 38,000 nak dekat 40,000 lah USD. Total up 18 billion USD dia nak kena bayar. Mana kau nak cekau duit banyak tu untuk bayar saman? Oi, pening mat. Kalau aku jadi Volkswagen, aku tutup ke? Aku tutup 18 billion mana kau nak dapat tu? Kau dah tak ada modal dah ni. Orang tak percaya kau dah ni. Disebabkan benda tu sampai sekarang Volkswagen kena naik turun court. And at the same time, skandal Dieselgate ni bukan sahaja efekkan Volkswagen tapi efekkan satu dunia otomotif. And disebabkan itu, banyak lagi brand-brand seperti BMW, Toyota, Mercedes semua disiasat lebih teliti untuk dia punya kereta-kereta diesel ni. Siapa lagi nak beli kereta diesel selepas benda ni dah jadi? Lagi sedih, lagi susah, lagi teruk diorang kena. Dah lebih dari 1 dekad Volkswagen cuba untuk memberi kepercayaan kepada customer-customer dia. Tapi kita tengoklah, banyak lagi tak budak-budak golf kat luar sana nak main golf. Banyak lagi tak budak-budak TSI, GTI semua nak main. Diorang tengah try tarik customer diorang balik. Banyak diorang punya eksekutif yang tinggi ni semua kena soal siasat, naik turun court. And at the same time, Volkswagen lebih kepada arah EV sekarang untuk cuba menyelesaikan masalah ni dan nak tarik new customer untuk masuk ke Volkswagen punya group. Jadi itu sahaja. Korang rasa apa pendapat korang tentang skandal ni? Sila komen dekat bawah. Macam biasa, kalau korang nak cari merchandise, sila go to www.motomaniac.easy.co untuk mendapatkan merchandise yang terbaik daripada Motomaniac. Sign up as kita punya basic member, korang ada chance untuk pergi ke silver dan gold. Macam-macam perks yang ada, so stay tune, stand by. See you guys. Papa Roger. Ciao.